Aduh. Ya. Strike pertama. Toko. Yes. Strike pertama Master Nur Alif. Ainan bau nan bau kaki bang. Silok nan bau jung bau jung. Silalah hai bu. Ai ka budilah kena bujilah bu. Ana de ke mo. Mantap. Bau tengkia kena dempak. Okey. Oh. Dia lagi weh bau. Mana weh tu? Muna hana mo. Bahe. Pulam tu kok lah. Kau nak. Gom luntu dah. Bang. Macam iya aja ni. Dia aja ni. Kita enggak ada tetrek. Oh, gaun lah. Main tubik-tubik bener ke? Eh. Kau dah dia mah. Kau dah dia kau ke. Minah man. Ya, kau. Jap dah dia. Jap dengar. Kau dah dia bang. Ok bang. Minaman. Memang pawang. Dia lagi. Udah lemah kita ni. Yo kanyo tamu tak beradab bagi kau. Hana jo ke tanya om tiga. Ji tapi. Oh ya, putih-putih. Ya. Oh, merah mata. Merah mata memang. Mata merah. Oke, kalau mau noh iyo. Ji ya. Kenal lagi kau. Hah? Ya, mantap. Iya. Master manggeng beh. Master manggeng strike beh. Berat bang. Berat ya. Jawab sudah rasa penasaran. Okey. Pompa terus, tetap semangat. Mantap. Wih, dengarlah suara komodo ya, kayak suara biawak menjerit. Wih, rambai kena di situ rupanya. Wih, warna pink ay 30 gram. Simak Nur, hai. Ye, simak Nur rupanya. Alhamdulillah. Mantap. Mantap, ya. Master. Okey, siap. Putih-putih. Kada putih-putih. Ya. Eh, kali ini giliran Master Roge ya. Betul. Bukan lebih tu tenggiri. Aku kemarin dipotong itu juga. Guys, putih. Oke, gimana? Berat enggak? Eh, putih-putih, Master. Eh, Pak Medang kena bangun. Cepat. Oke. Kasih dia pegang lu, Bang. Bang. Dan gas. Yes, mantap. Baik kiru. Nyan, baik kiru. Bot mati, Master, bot mati. Ke mana reti kau ni? Ni ada kedatangan
master dari Calang satu. Lempar, lempar. Master, master. Kau mungkin belum nampak. Kau nyaman apa? Tak plastik. Waduh, banyak kali ya. Dalam plastik. Abang tu yang belakang tu pegang ikan besar. Sombong kali dia. Pawang, pawang bokir. Masih jauh.